Alafu kiste ate taman. Ingite ko ate ako to ko. Ako to ko i. Ate taboko. Sa chene tete. Teko. Thank you.
Ale. Ale ta chita be enaza, ukupa eko akoto. Chona soze. Chega comida. Soze, aku tak tahu siapa nak ikan nak kau ikan apa kau ini nak kau mana kau? Di mana kau? Di sini. Aku nama baca. Cukup sulit. Aku bakul nak cuci kotor.
Alle. Yeah, that's what it tastes like.